Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita sampai kepada siri yang ke-30 dan kita masih lagi membincangkan apakah larangan-larangan yang terdapat ketika kita berdoa, ya. Di antara larangan itu adalah tidaknya khusyuk kita di dalam berdoa, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Berdoalah kepada Allah dan kamu yakin akan dikabulkan. Ketahuilah bahawa Allah tidak akan mengkabulkan doa orang yang hatinya lalai dan tidak khusyuk." Ya. Hadis Hasan li ghairi diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Al-Hakim. Tetapi penulis kitab ini mengatakan bahawa dalam sanadnya terdapat Saleh Al-Mari, perawi yang daif. Ia menguatkan penguat hadis ini kalau kita lihat daripada hadis Abdullah bin Amr pula yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan sanad yang di dalamnya terdapat Ibnu Lahiyah yang memiliki hafalan yang buruk. Jadi kesimpulannya dan beberapa penguat yang terdapat dalam hadis-hadis yang lain menyebabkan hadis ini menjadi hasan. Wallahu a'lam, ya. Okey, apa yang dapat kita ambil daripada bab ini, iaitu tidak khusyuknya seseorang di dalam berdoa menyebabkan doa itu tertolak adalah seharusnya apabila kita berdoa, seseorang hamba itu mesti menyertai kekhusyukan, konsentrasi yang penuh di dalam doa yang kita pohon kepada Allah, ya. Kerana kita harus tahu bahawa seseorang hamba itu sebenarnya fakir. Kita ni fakir, kita sangat hina dan kita sangat memerlukan pertolongan Allah, dan kita adalah hina dalam berbicara kepada Allah dalam doa kita itu. Maka hendaklah kita sepatutnya solidkan hati kita, tetapkan hati kita, tidak merewang-rewang fikiran kita sewaktu kita memohonkan permohonan kita kepada Allah. Maka sebab itu kita harus memahami doa kita sendiri. Jangan kita sekadar mengaminkan saja doa-doa imam. Contohnya, sekiranya kita tidak faham apa yang didoakan oleh imam, ya, akhirnya kita sekadar mengaminkan sahaja, ataupun kita cuba mengambil doa-doa yang kita cuba menghafalkannya dalam bahasa Arab, tetapi sebenarnya kita tidak faham apa makna bahasa Arab itu. Maka jauh lebih baik kita menggunakan bahasa kita sendiri dan kita faham apa yang sebenarnya yang hendak kita bermunajat, yang hendak kita benar-benar bermohon kepada Allah, ya. Kerana hati yang lalai dan tidak konsentrasi ini menyebabkan Allah akan menyerahkan balik doa itu pada diri kita sendiri. Maknanya Allah Azza wa Jalla tidak akan mengkabulkan dan tidak akan mengangkat doa kita kepadanya, ya. Jadi kita kena ingat, lepas ni bila kita berdoa, pastikan kita khusyuk dan kita benar-benar memahami apa yang kita pinta kepada Allah di dalam doa kita itu, ya. Seterusnya adalah larangan untuk kita mengucapkan jika engkau, ini iaitu kita maksudkan kepada Allah Azza wa Jalla, kita katakan jika engkau menghendaki dalam doa itu, jika kiranya Allah hendak mengkabulkan boleh, Allah tak nak kabul pun tak apa, ya. Jadi kita dilarang mengucapkan jika engkau menghendaki. Kita tidak boleh berkata begitu, kerana tadi awal tadi kita dah kata yang kita mestilah khusyuk dalam bermunajat, memohon doa kepada Allah. Maka tidak boleh sekali-kali kita akhirnya mengatakan sekiranya engkau menghendaki, sekiranya engkau, ya Allah, kalau kau nak bagi pun bagilah, tak bagi pun tak apalah. Tak boleh, ya. Kita sekali-kali dilarang untuk mengatakan begitu, sebagaimana dari hadis yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang kalian berdoa, maka bersungguh-sungguhlah dalam memohon. Jangan ia mengucapkan, ya Allah, jika engkau kehendaki maka berikanlah.
sebab tidak ada keterpaksaan ke atas Allah Azza wa Jalla. Ya, ini diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah salah seorang dari kalian mengatakan, ya Allah, jika engkau mahu ampunilah dosaku, ya Allah rahmatilah aku jika engkau mahu, akan tetapi hendaklah ia bersungguh-sungguh ketika memohon. Ini hadis riwayat daripada Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Sebagaimana hadis yang di atas tadi, yang pertama juga itu adalah daripada Imam Al-Bukhari dan Muslim. Bermakna kedua-dua hadis ini adalah hadis yang sahih, yang mana kita jangan sekali-kali mengucapkan perkataan jika engkau mengkehendaki, ya. Tak boleh kita berkata demikian kepada Allah, ya. Itu menunjukkan betapa kita tidak bergantung harapan yang penuh terhadap Allah, ya. Dan itu adalah menunjukkan kita ini dalam berdoa itu tidak bersungguh-sungguh meminta, betapa lemahnya kita dalam berdoa. Dan dengan kita mengkaitkan kehendak kita dengan kehendak Allah, maknanya Allah nak bagi tak apa, tak nak bagi tak apa, dan itu tidak seharusnya terjadi di dalam doa kita. Sekiranya kita begitu berhajat agar Allah mengkabulkan doa kita, malahan ianya menjadi dosa besar apabila kita berkata sebegitu terhadap Allah, ya. Dan juga anjuran untuk kita bersungguh-sungguh dalam meminta dan tekad dalam memohon ini akan mengandungi prasangka baik kita terhadap Allah, ya, yang mana Allah akan mengkabulkan doa kita, ya. Apabila seorang hamba berkeinginan agar memperoleh keinginannya itu, maknanya dia sangat mengagung-agungkan permintaan dia terhadap Allah, bermakna dia mengagungkan Allah itu sendiri. Apabila kita mengagungkan tempat kita memohon, yang mana Allah, secara tidak langsung maknanya kita juga mengagungkan Allah, di mana kita tertanam dalam hati kita bahawa tidak ada sesuatu pun yang mustahil, yang berat bagi Allah untuk Allah mengkabulkan doa kita, ya. Hal ini dapat kita buktikan daripada riwayat Abu A'la dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang dari kalian berdoa, maka janganlah ia mengatakan, ya Allah, jika engkau mahu ampunilah aku, tetapi hendaklah ia bersungguh-sungguh dalam memohon dan membesarkan keinginannya untuk mendapatkan apa yang dipinta, ya. Ini adalah hadis daripada riwayat Imam Muslim. Kerana kita kena tahu dan yakin bahawa tidak ada perkara yang berat daripada Allah, dan tidak ada perkara yang mustahil untuk Allah memakbulkan doa-doa kita. Dan satu perkara lagi kita kena tahu bahawa Allah dengan sifatnya Maha Pengasih, Maha Penyayang, sifatnya Al-Ghani, iaitu Allah Maha Kaya, tidak akan menjadikan tercela atau tergugatnya keagungan Allah dengan permintaan-permintaan hamba-hambanya yang banyak terhadap Allah. Malahan kita diperintahkan agar terus-menerus bermohon dan berdoa kepada Allah, malahan menjadi satu dosa sekiranya kita meninggalkan doa sebagaimana yang telah kita bincangkan terdahulu, ya. Semoga dengan dua lagi larangan yang kita dapati pada hari ini dapat kita mengambil manfaat daripadanya, dan insya-Allah esok kita akan sambung lagi dengan dua lagi larangan yang ditegah sewaktu kita berdoa kepada Allah, iaitu larangan agar kita tidak tergesa-gesa dalam berdoa, dan larangan kita untuk mengatakan sesuatu dosa yang mengandungi dosa dalam doa kita, ataupun dalam doa kita itu ada hajat kita untuk memutuskan tali silaturahim, ya. Jadi ada dua lagi larangan yang akan kita bincangkan insya-Allah esok. Semoga kita dipanjangkan usia, akan dipertemukan oleh Allah. Semoga ada manfaatnya pada hari ini. Sekian, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.